Guys, so today 11:10, I celebrate birthday with my parents and lovely friend. I'm celebrating my birthday at K-Front and we're gonna play something today. Enjoy the video. Hey guys, so jadi kita dah ada dekat tempat yang kita nak pergi. Tak tahu apa. Cantik tu. Pergi tu tahu. Tunggu dia baru sampai. Sekarang aku ambil gambar tak aku sendiri. Sikit-sikit je. Yes, Jenin. Sebab tak, yang tempat kita orang nak pergi tu, kan? Kena tunggu dia punya pekerja dia dah pukul 12. Baru pukul 11 lebih. Jadi, teruskan untuk pergi jalan je. Sukan. Dia apa? Kat satu eh? Kita tinggal je. Dia lupa kita. And yes. Tudung aku. Apa ni tak alright. Memang tu dah alright. Wow. Hey, mas. Tak try je lah. Lepas tak kita jalan-jalan je lah. Okay. Memang kita sweet. Ya, kita yang asyik. Di sekolah pun sweet kan? Tak. Oh, itu group B. Kita group A. Kita group A tak apalah. Kita sesuai tak apa. Tapi kan? Siapa? Yelah. Bukan. Naili kata dia ikut ganjil, nombor ganjil genap kalau kau perasan. Kita kan belas-belas kan? Bawah ke? Sini ke? Kawasan. Sini ke? Ya, sebab kawasan ni dah bahagian makan kan? Apa yang ganjil genap? Nombor-nombor. Genap kan? Weh, tapi nama kau bawah aku tau apa yang ganjil genap. Maksud dia macam satu. Faham tak? Nombor-nombor. Maksud nombor-nombor yang satu, dua, tiga macam tu. Kita kan belas-belas. Try. Saya masuk kalau boleh lah. Apa lawa? Kita pun lah. Jom kita beli askil. Ni askil. Ya, yau lah. Aku tinggal hijab tu. Ya, yau. Jom, ya, ya, ya. Benda bodoh. Askil tu lah yang kau cakap ya, yau tu. Ya, yau yang nama dia yang hijau tu. Outfit for today. Jom? Ya, itu. Is your outfit. This is my outfit. Your outfit. Dan saya Rita putih. Ni outfit ni. Pot ambil gambar. Ya. Tightnya. Sekarang pukul apa? 11.57. 11.57? Mereka tak nak naik atas ke? Wih, lama. We'll see. You guys will see. Oh, sini tu. Dia orang tak nak tu ke? Weh. Hello. Tak nak naik atas ke? Atas ke lawa? Sini. Jom naik atas. Tak lawa. Cucu. Ada. So Shanti, we are a sexy girl from a sexy earth. Ni diorang tengah ambil gambar. Buat something. Tak payah pandang kamera ke tak? Lepas tak ambil gambar. Nanti. Dia lepas itu. Kita tengok. Ambil gambar. Dia ni atas. Oh, selfie. Mana-mana selfie. Cepat. Lama ni kita tunggu dia. Okay. Aku paling tak suka tu. Dia tutup. Allah Allah. Okay guys. Nampak buruk tu. Tak apa. Kita nak masuk. Saya tak nampak. Nanti sini teruk tu. Dia lupakan kita guys. Okay. Takpelah janji ni supaya dia ada. Sudah biasa. Dah biasa dah. Rasa dah lain kena tinggal. Kalau dengan family aku selalu, aku yang jalan cepat. RM3 pun casing. 4? 1. Tak cantik. Tengoklah tu. Like, tak berpah tu. Dia punya, dia I punya. Know, but just talk to you. Okay. I not say to you, you can. Tengok tu, Allah, cepatnya dia jalan. Tengok.
Hilang. Allah, aku dah seksi ni Lija, kau apa Lija? Sebab saya tengah makan sikit tau. Okay. Oh my god. Mana? Sweet. Oh, penat. Mana? Tak ada pun. Dah ke? Tanda. Apa? Mana tanda? Tanda sebenarnya. Jom lah, mana tanda? Ajum lah. Tu lift. Nak main lah. Wim, guna tu tadi tu. Mana bawa kecil ni? Malu. You eh? Tak ada orang lagi. Oh, ada tak ada orang lagi. Apa sesu? Jom. Di tanda. Di mana? Di? Dan. Happy 17th birthday, Tila. I hope dapat straight A. Okay, next year. Okay, amin. Happy birthday, Tila. Semoga umur murah rezeki. Maafkan SPM kau lulus. Amin. Okay, Tila. Nak awal. Respect you. Punya umur dan murah rezeki. Good luck in your SPM. Kita nak letak barang dulu eh. Okay. Atas parking lah. Gila, ada orang nak try kau. Ha. Tak ada, tak ada. Jadi kita orang dah habis makan. Kita orang dah habis makan. Gila. Ha? Kita letak barang itu. Ha, waktu masuk balik. Kita orang dah habis makan. Lepas tu, lepas ni kita nak tengok. Nak tengok tempat ice skating. Nantinya banyak apa? Makan kena. I got a chin-chin. Tak kena betul kat hidung tu. Cik N tu orang kampung panggil. Cik N tu apa? Cik N tu senak. Oh ya? Yeah. Ah, Bapak hantar. Boleh ke? Boleh ke? Tak hantar makan. Nanti kena scan. Adilah je ni. Kacau berdua je tak nak. Ah. Orang dulu je lah. Tak payah keluar kita. Masuk lagi. Ha? Ha? Masuk boleh tak kereta? Seluar. Seluar. Tahu. Dekat tepi tu je. Dia nampak dah.
Jadi, apa kita nak pelabuhan? Lepas ni kita nak pergi mana? Ice skating. Ya, yes, kita nak tengok ice skating dulu kalau ya Allah, tudung tu nak kita nak. Tapi jadi, wait, tuan pegang kan? Pegang. Jadi, mama tak bagi ucapan lagi. Bagaimana? Kawan Tila dah bagi ucapan dah. Tila dah bagi ucapan. Peace, 1, 2, 3. Nama Aja dia nak mama Atila, anak yang soleha. Kawan Tila berjaya dunia akhirat. Jadi nak. So, jadi guys, kita dah ada dekat shooting dekat Summit from it and dapat. Ada kawan kita lagi dua orang tapi tak tahu dekat mana. Dia bang tau. Jadi, dekat depan kaunter. Kita ada dekat kaunter. Kita orang tak tahu boleh rakam ke tak dekat dalam tu. Tapi kalau boleh rakam, rakam. Kalau tak boleh rakam, ha, tak pasalah. Habis main. Habis main baru kita boleh rakam balik. Lepas tu cakap, apa excited tak main? Hmm? Excited tak? Excited. Kau lah. Kau excited tak nak main tu? Excited dah sebab agak menakutkan kalau jatuh buat malu tu. Lepas tu ramai dia tempat dia besar dan rasa macam. Kau tengok beti aku satu je. Scared. Tadi pergi beli ni. Jauh-jauh pergi beli tu. Baju tinggal satu. Satu kan? Satu je. Masih payah. Nanti kena tinggal lah tu. Pun dekat Maya. Nanti kalau tak boleh, tak tinggal je lah. Tu tempat barang tu. Boleh je. Kalau tak boleh, tak apa. Kalau boleh bawa, tak apa lah. Kalau tak boleh. Tapi aku rasa tak nak bawa tu. Tak payah. Kita rasa tu macam, kita nak main. Bukan kita nak main phone je tau. Dulu. Tak mana je. Jadi, nanti kita jumpa, okay? Bye. Finally habis. Nak balik. Kaki sakit. Lengkap. Lengkap. Hey guys, this is the next day. Malam tu I tak buat video because I dah penat sangat and battery camera pun dah low battery. I get surprise dari someone. Balloons and cake. I'm so excited. Koi. Oh, thank you. And we're gonna open. What is it? I don't know. Sebab tadi tiba-tiba ada yang call di bawah. Wow, my god. What is it? What is it, guys? So, tengok. So, tadi pagi mata saya bengkak. So, this I got a cake. So cute and like I don't know what is it name. Happy birthday. It's so cute. I think it's this lotus. This is chocolate. I don't know what time is cake. But thank you so much. So berakhirlah video I untuk hari ni. Macam korang dah layan video I. Walaupun agak banyak potong-potong juga macam tak kena mengena dengan potongan tu tapi korang dah layan, I happy sangat. That's it video for today for me. So, bye-bye. Annyeong.